artis lelaki terbaik. Hafiz. Aziz Harun. Faizal Tahir. Azhael. Hazama. Faizul AF2013. Afgan. Ezad. Mark Adam. Tomok. Artis wanita terbaik. Jaclyn Victor. Maya Karin. Najwa Latif. Ainan Tasneem. Stacy. Geisha. Astrid. Chomel. Dato, Siti, Nurhaliza. Adira. Duo berkumpulan terbaik. Repvblik. Massive. Hyperact. Mojo. Diwapins Band. Amora Band. Kira dan Mark Adam. Tasha Mansyaha dan Syed Shamim. 3. Lawani Geng dan Raja Emma.